Sebenarnya hakikat kemanusiaan ini dia mempunyai dua unsur. Yang pertama kita namakan sebagai unsur kasif. Kasif ejaan dia kaf, sa, ya, fa. Kasif. Unsur kasif bermaksud yang terkandung di bawahnya tanah dan air. Itu dimaksudkan unsur kasif, tanah dan air. Yang kedua, manusia juga mempunyai unsur syafaf. Shin, fa, alif, fa. Syafaf. Syafaf iaitu unsur angin dan unsur api. Benarlah kalau datuk-datuk ataupun guru-guru kita dahulu mengatakan manusia ini dijadikan daripada 4 unsur, iaitu tanah, air, api dan angin. Memang benar demikian. Kerana manusia daripada 2 unsur tadi sebagaimana yang saya sebutkan, unsur kasif, tanah dan air, unsur syafaf, api dan angin. Tidak cukup dengan keempat-empat keperluan tadi untuk mencipta manusia, Allah menambahkan dengan satu lagi. Dengan kata lain, 4 benda tadi Allah plus. Itulah yang dinamakan sebagai nuraniyun. Dalam nuraniyun inilah ada 4 pula unsur lain. Itulah yang dinamakan sebagai hati. Nurani juga dinamakan sebagai akal. Nurani juga dinamakan sebagai nafsu. Nurani jugalah yang dinamakan sebagai roh. Jadi dalam tanah, air, api dan angin tu Allah tambah, Allah plus dengan unsur nuraniyun. Di bawah tu ada 4, iaitu roh, akal, hati dan nafsu. Baik, itu dalam konteks manusia. Dan ke-8 unsur ini bila bergabung, itulah yang disebut sebagai latifah rabbaniyah, iaitu unsur kehalusan daripada alam rabbaniyah, iaitu alam tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kita bincang dari sudut unsur-unsur hakikat penciptaan manusia. Manakala unsur-unsur hakikat diciptakan satu lagi makhluk Allah yang turut disertakan Allah di dalam misi penceritaan ini, iaitu iblis. Iblis dijadikan Allah daripada unsur jin. Bagaimana hakikat unsur jin diciptakan oleh Allah? Juga daripada unsur-unsur yang sama. Iblis ataupun jin juga dia ada unsur syafaf. Cuma mereka tak ada unsur kasif. Tanah dan air tidak ada pada hakikat penciptaan jin. Sebab itu mereka tidak ada lapis luar. Jin tidak ada jasad, iblis tidak ada jasad. Mereka hanya bersifat roh terus, iaitu unsur syafaf, api dan angin. Plus sama macam kita yang bersifat nurani, mereka juga ada roh, mereka juga ada akal, mereka juga ada hati dan mereka juga ada nafsu. Cuma nurani mereka tidaklah sama penciptaan dengan nurani manusia, tetapi nurani mereka diciptakan berdasarkan kesesuaian dan cocok dengan sifat-sifat jin. Baik, itu hakikat penciptaan jin. Manakala kalau kita nak tarik dengan hakikat-hakikat penciptaan lain sebagai contoh untuk memudahkan kita diberi kefahaman dengan kedua-dua unsur tadi, kita ambil yang bersifat haiwan, kita ambil yang bersifat binatang sebagai contoh. Binatang juga ada unsur sama seperti manusia, unsur kasif, tanah dan air. Kerana binatang pun ada jasad luar, binatang pun ada kulit luar, dan mereka juga mempunyai unsur syafaf, iaitu api dan angin. Cuma bezanya mereka tak sama dengan kita, mereka tak sama dengan jin. Allah tak beri mereka nuraniyun. Nuraniyun mereka hanya bersifat roh mutlak yang mendiami di dalam tubuh mereka. Roh mutlak dalam tubuh mereka, dan dalam roh itu ada nafsu. Roh itu ada nafsu. Mereka tak dikurniakan akal, mereka tak dikurniakan hati dan perasaan. Baik.
Sekarang kita tengok pula unsur makhluk-makhluk Allah yang lain sebagai contoh. Yang tadi manusia kita dah jelas, yang jin kita dah jelas, yang haiwan dan binatang kita dah jelas. Bagaimana pula bentuk makhluk-makhluk Allah yang berunsurkan batu, yang berunsurkan gunung ganang, yang berunsurkan bukit bukau, yang berunsurkan tanah dan sebagainya. Mereka hanya ada unsur kasif, iaitu tanah dan air, tanpa unsur api dan tanpa unsur angin. Tetapi bagaimana pula malaikat diciptakan oleh Allah? Hakikat kejadian malaikat ialah malaikat dia tak ada unsur kasif, malaikat dia tak ada unsur syafaf. Malaikat tak ada tanah air, malaikat tak ada api dan angin. Dia hanya bersifat mutlak ruhaniyin. Roh-roh yang suci, yang sentiasa patuh, yang sentiasa taat kepada segala perintah dan arahan Allah, dan mereka sama sekali tidak pernah bermaksiat kepada Allah dan melanggar arahan-arahan dan perintah Allah. Jadi pada muqaddimah malam ini, bila dah diterangkan pada perenggang sedemikian, maka kita menghuraikan tentang hakikat-hakikat setiap kejadian makhluk-makhluk Allah tadi. Dari sudut kemanusiaan, dari sudut jin, dari sudut binatang, dari sudut unsur-unsur alam semesta dan unsur malaikat.